Baiklah untuk uh, men, uh, menjadikan ekonomi Malaysia uh, semakin maju ke hadapan pastinya ia bermula daripada perkara sekecil-kecilnya terutamanya kalau kita bercakap dalam sektor uh, apa yang diperlukan oleh rakyat uh, seperti infrastruktur jalanan pengangkutan dan sebagainya jadi untuk pengetahuan anda semua um, ada satu program di mana dipanggil sebagai inisiatif tambang percuma MyBus konsesi uh, yang diperkenalkan untuk mereka yang berada di bandar-bandar terutamanya untuk memudahkan perjalanan mereka untuk bergerak dari satu ke lokasi ke yang lain terutamanya di waktu hari bekerja lah. Jadi hari ini kita bersama dengan seorang tetamu untuk bercakap dengan berlanjut berkenaan dengan inisiatif tanpa percuma MyBus Konsesi ini. Saya perkenalkan iaitu Datuk Azlan Shah Al Bakri selaku ketua pengarah Agensi Pengangkutan Awam Darat APAD. Datuk Assalamualaikum dan selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi okay, um, wabarakatuh. Okey, di permulaan ini mungkin Datuk boleh kongsikan terlebih dahulu apakah uh, perbezaan um, ialah program MyBus ini dengan program-program uh, berbayar yang yang lain yang ada di di capital city di bandar ini. Baik. So basically Shahada, kita ada program yang dilancarkan oleh kerajaan yang dipanggil MyBus. Dan MyBus ni keberadaannya adalah berada di capital city. So buat masa ini kita ada di tiga capital city which is Johor Bahru, Ipoh dan juga Seremban. Dan ia akan diperluaskan lagi ke kawasan-kawasan lain. Sebagai contohnya, kita akan membuka tender untuk mengadakan ah. ia di Kuala Changanu mhm uh -huh. dan tender terbuka di Kangar di uh -huh. Melaka uh -huh. uh, dan juga di um, beberapa kawasan-kawasan yang lain lah. uh -huh. dan ia termasuk juga di Sabah dan Sarawak. Uh, jadi basically kalau kita lihat saudara uh -huh. apa yang rakyat mahukan adalah uh, perkhidmatan yang boleh harap. Ya. Yeah. ataupun kalau kita lebih dikenali sebagai reliability lah. Jadi my bus ini kita membayar fixed amount kepada pengendali. So, berdasarkan kepada jumlah trip, berdasarkan kepada jumlah kilometer, berdasarkan kepada jumlah laluan dan sebagainya, mereka dibayar. Jadi mereka tidak perlu risau dari segi tambang yang bakal dipungut. Hmm. Jadi dengan adanya konsep sedemikian, jadi perkhidmatan yang disediakan kepada rakyat adalah boleh diharap. Jadi sekiranya mereka gagal untuk menjadikan perkhidmatan sebagaimana yang telah dijanjikan dan mereka akan dipenaltikan. Nah, kalau kita lihat pula dari segi berbayar dan tak berbayar, uh, skim MyBus ini adalah skim berbayar. Cuma uh, kerajaan dalam mengurangkan kos sara hidup telah memperkenalkan dua konsep atau pakej. Pakej yang pertama adalah MyBus 50 yang telah dilancarkan di Johor Bahru. Dan ia akan diperluaskan di kawasan-kawasan lain uh, yang mana kita akan membuka tender terbuka lah seperti saya sebutkan tadi. So basically dengan adanya MyBus 50, uh, it's unlimited. Uh, dengan bayar RM50, seorang pengguna boleh menggunakan perkhidmatan tersebut selama sebulan di mana-mana kawasan yang meliputi di kawasan Johor Bahru di bawah MyBus. Itu pakej yang pertama. Dan kalau kita lihat pula pakej MyBus 50 ini buat masa ini, take up rate-nya telah hampir kepada 10%. Dan yang kedua, kalau kita lihat pula dari segi uh, apa perluasannya, ia akan diperluaskan di negeri-negeri lain. Hmm. Kita melihat Uh, insyaallah kalau kalau apa ni kita dapat menyelesaikan tender terbuka untuk negeri-negeri lain ia akan diperluaskan di Melaka mm. dan ia juga akan diperluaskan di Seremban, Kanga, Kuala Terengganu. Uh, itu di bawah pakej Paybas 50. Dan kalau kita melihat pula dari segi pakej tambang percuma yang telah dilancarkan baru-baru ini pada 15 Ogos uh, di tiga capital city which is Johor Bahru, Ipoh dan juga di Seremban, ia terbuka kepada warga emas, OKU dan pelajar. So pelajar ni kita lihat daripada umur 7 ke 17. belas. Uh, jadi apa yang mereka perlu lakukan adalah register dan mereka perlu, boleh menggunakan uh, di laluan-laluan MyBus lah yang akan saya sebutkan tadi. Uh -huh. Um apa antara pendekatan yang diambil oleh Kementerian Pengangkutan untuk memastikan agar program uh, MyBus uh, 15 dan juga MyBus percuma ini dapat memanfaatkan rakyat. Okay. Apa yang kita lihat adalah basically kita nak lihat dari segi kos sara hidup. Kita semua sebagai umum dan tahu kos sara hidup semakin lama semakin meningkat dan itulah yang di uh, apa ni yang dilihat oleh rakyat. Jadi Kementerian Pengangkutan apa yang kita lihat dan nak mengurangkan kos sara hidup, kita akan mengurangkan tambang. Mengurangkan tambang itu yang kita memperkenalkan mybus 50. Hmm. Unlimited RM50 sebulan boleh digunakan di mana-mana uh, kawasan yang diliputi di bawah MyBus Johor Bahru. Di samping itu pula kita juga prihatin dari segi uh, apa ni kos hidup dalam mengurangkannya untuk pelajar, untuk warga masa OKU. Jadi kita memperkenalkan kad konsesi di mana ia percuma. So bila percuma mereka boleh digunakanlah hmm. di kawasan-kawasan saya sebutkan tadi dan ia akan diperkenakan kuasa lainlah, syorda. Mhm. Mm Okey. Uh, dalam dalam ialah uh, pelaksanaan program ini kan uh, pastinya ada banyak sebenarnya pihak-pihak yang yang berada di dalam sistem ini untuk memastikan agar ke kejayaan uh, program ini dapat dilangs dilangsungkan atau dilaksanakan dengan sempurna. Uh, bagaimana sekat sekat ini kerjasama daripada pihak-pihak uh, ini untuk memastikan agar program ini dapat disempurnakan dan juga dijalankan. Saya faham. Okey, so basically yang paling penting untuk memastikan program pengangkutan awam darat ni sempurna ataupun berjaya adalah kita kena mengadakan uh, hubungan baiklah dengan kerajaan negeri. Itu yang paling penting, especially PBT PBT. Kita mereka hubungan baik dengan kerajaan negeri, dengan itu tanggungjawab kerajaan negeri adalah menyediakan infrastruktur mm. seperti bus stop dan sebagainya. Dan kerajaan pusatlah akan datanglah menyediakan perkhidmatan pengangkutan darat dari segi bas dan sebagainya kita bekerjasama rapat dengan uh, apa kalau kat Johor baru kita bersama rapat dengan PAJ, mm. IRDA, mm -hmm. negeri lain kita bekerjasama dengan kerajaan negeri dan PBT. Mm -hmm. Jadi apa yang kita harap dan dan kita harapkan adalah kerajaan negeri dapat menjadikan infrastruktur yang baik dari segi bus stop dan sebagainya mm -hmm. dan kita menjadikan perkhidmatan bas yang lebih mampan dan boleh haraplah mm -hmm. uh, untuk rakyatlah. Hmm. Um setakat ini bagaimana respon mereka yang menggunakan perkhidmatan ini? Adakah ada sebarang penambahbaikan yang perlu dilaksanakan? Kalau kita lihat dari segi kad konsesi yang baru dilancarkan baru-baru ni, setakat ini kita ada tiket rides sebanyak 5000. Hmm. So saya merasakan ia adalah satu kejayaan yang amat uh, apa ni? Um yang baguslah. Hmm. Uh, dan kalau kita lihat pula dari segi MyBus pula, dari segi kad uh, MyBus 50 Ticab rate-nya adalah 10% daripada jumlah uh, pengguna di MyBus Johor Bahru. Hmm. Kalau kita lihat pula jumlah pengguna di MyBus Johor Bahru adalah 445,000 orang sebulan. Hmm. Dengan 10% telah tick up dari segi MyBus uh, 50 itu. Hmm. Jadi saya lihat ianya adalah satu kejayaan dan ia boleh diperluaskan lagi. Hmm hmm. hmm. Um yalah, bila kita cakap berkenaan dengan sistem bas ini ...terutamanya ah uh, yang baru ni MyBus percuma ini um fokusnya lebih bersasar kepada golongan orang OKU... warga emas, para pelajar. Jadi uh, mereka ini juga sebenarnya memerlukan satu fasiliti yang juga sesuai untuk keadaan mereka hmm. uh, kerana ialah fizikalnya sedikit berbeza daripada kita Betul. warga emas juga. Betul. Uh, jadi bagaimana persediaan ke arah itu? Sebab kalau kita sediakan perkhidmatan percuma tetapi fasilitinya tidak sempurna ini hmm. tetap tidak akan menggalakkan uh, kegunaan fasiliti ataupun pengangkutan awam ini. Betul. Jadi kalau Datuk boleh kongsikan dari segi, okay. segi itu. So dari segi fasiliti dan sebagainya ia berada di bawah tanggungjawab kerajaan negeri. Hmm. macam yang sebutkan tadilah. Jadi kita dalam kita melancarkan mana-mana program MyBus, kita akan bekerjasama dan berbincang kerajaan negeri dalam mereka menyediakan infrastruktur hmm. mesra OKU, yeah. mesra uh, apa ni pengguna dan sebagainya. Hmm. Uh, itulah hmm, hmm. Yelah, uh, sebabnya kadang-kadang ni -kadang tak pun kalau ada kawasan yang menyediakan perkhidmatan ataupun fasiliti yang OKU ini am hmm. um, diguna pakai oleh oleh rakyat biasa kan jadi kalau boleh kita nak berikan sedikit kesedaran kepada anda semua uh, bahawa program Bus percuma ini memang khusus banyak untuk golongan-golongan seperti ini kan yeah. uh, okey uh, bagaimana uh, bila ianya akan mula beroperasi untuk untuk uh, Bus percuma ini Okey, MyBus Bus Percuma telah dilancarkan sejak 1 Og sorry 15 Ogos. Okay. Dan ia telah bermula dan hmm. di, ia telah bermula di tiga, negeri ya. Hmm. Yang saya sebutkan uh, di Seremban, hmm. di Johor Bahru dan juga di Ipoh. Hmm. Kami bakal untuk memperluaskan lagi MyBus ini di beberapa negeri yang lain seperti saya sebutkan tadi. Melalui hmm. tender terbuka hmm. dan uh, by November ataupun Disember kita by then kita boleh mengeluarkan surat tawaranlah hmm. dan ia akan diperluaskan bukan saja tambang percuma bagi golongan-golongan uh, OKU -golongan, uh, dan sebagainya kita juga akan memperluaskan dari segi tambang MyBas 50. Hmm. So basically kerajaan melihat bukan saja tertumpu kepada tiga negeri ia akan diperluaskan lebih banyak lagi. Hmm, hmm. Jadi sektor, dari sektor dari sudut keselamatan bagaimana Datuk? dari segi selamat pada pandangan saya isu MyBus ni selamat kenapa hmm. saya kata selamat hmm. ia dipantau melalui gps okay. so kita akan melihat dari segi tahap uh, dia punya keberkesanannya tahap perkhidmatannya tahap kepatuhannya hmm. speed bus pun kita akan pantau dan sebagainya hmm. dan untuk uh, apa ni projek-projek yang baru yang akan diperluaskan kita juga memperlihatkan dari segi untuk menambah cctv di bas tersebut Uh, dari segi CCTV untuk melihat dari segi cara pemanduan untuk melihat dari segi pelanggan atau pengguna dan sebagainya dan kebanyakan daripada MyBus ini adalah mesra OKU di mana ia kebanyakan daripada mereka ia menggunakan bas yang low floor hmm. kebanyakan daripada hmm. mereka tapi ada beberapa laluan yang kita gunakan high floor hmm. disebabkan laluan jalan tak sesuai untuk menggunakan low floor hmm. jadi dari segi keselamatan tidak jadi isu lah hmm. Yeah. sebab bila satu lagi kita takut nanti mereka ni nak guna cuma dia tak tahu situasi ataupun keadaan Sesembah ataupun keadaan semasa. Jadi bila kita wawancara pada pagi ini untuk mereka berada di sekitar Johor Bahru, Seremban dan juga Ipoh hmm. akan lebih maklum berkenaan dengan sistem dan juga fasiliti yang ada ini. So. Okey, sedikit harapan daripada datuk sendiri apabila ialah program-program seperti ini diperkenalkan hmm. kepada rakyat berada di sekitar bandar-bandar tertentu ini. Ya, harapan kami dan juga daripada Kementerian Pengangkutan adalah agar pengangkutan darat atau pengangkutan awam ini menjadi mod pilihan utama hmm. terutamanya kepada MyBus dan kerajaan telah membelanjakan sejumlah wang yang besar dalam menjadikan perkhidmatan yang baik ya sebagai MyBus ni adalah yang paling penting kita melihat dari segi tiga KPI nya KPI nya dari segi trip compliance hmm. dari segi laluannya dan juga dari tahap perkhidmatannya kita melihat dan apa yang kita melihat ia dipantau oleh GPS jadi keboleh harap apa ni harapan kami adalah ia menjadi pilihan mod pilihan utama dan secara tak langsung kami dapat mempertingkatkan dari segi penggunaan pengangkutan awam darat lah tu namanya MyBus inilah di kalangan pengguna-pengguna lah hmm dan um, juga barangkali boleh <coughs> mengurangkan kesesakan jalan raya um, bayangkan ada 10 kereta yang bergerak dan satu masa tapi 10 kereta itu bergerak dalam satu bas yang sama saya tidak langsung akan mengurangkan jumlah kenderaan di atas jalan raya okay. uh, jadi terima kasih Datuk bersama kita hari ini ke Bukongsi, uh, berkenaan dengan inisiatif tambang percuma MyBus konsesi ini uh, kita nak beritahu seketika kembali selepas ini ada banyak lagi topik-topik yang kita akan bawakan untuk anda jaga mana